Polis menembak mati 5 penjenayah yang menyamun sebuah kedai emas di sebuah pasar raya di Jalan Kuchai Lama, Kuala Lumpur pada jam 4.30 petang pada Selasa. Dalam kejadian itu, 4 penjenayah ditembak mati di lokasi kejadian, manakala seorang lagi suspek ditembak dalam kenderaan yang dikejar oleh anggota polis. Seorang suspek ditembak dalam kenderaan yang dikejar oleh anggota polis kira-kira 400 meter dari lokasi terbabit, manakala seorang lagi berjaya diberkas. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata identiti kumpulan dan pembabitan kumpulan berkenaan masih dalam siasatan mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Apabila mereka samun, dia keluar, telah bertembung dengan sepasukan daripada kontijen Selangor. Di mana mengatakan bahawa maklumat orang ramai dikatakan bahawa ada kereta berlega-lega, walaupun telah bertembung, berlakunya tembak-menembak di antara mereka dan dapati bahawa 5 penjenayah telah ditumpas dan 1 telah dapat ditangkap. Mereka telah menggunakan 2 pucuk senjata api. Kita telah menjumpai 2 pucuk senjata api jenisnya dalam siasatan dan 1 bilah kapak dan 1 bilah parang. Jadi mereka ni telah menembak pihak-pihak polis semasa bertembung itu dan pihak polis dalam mempertahankan diri dan juga mencegah daripada pelaku yang lain. Keselamatan orang ramai, telah berlakunya tembak-menembak dan dapat menembak mati 4 penjenayah di tempat kejadian dan 1 penjenayah 400 meter dari tempat ini apabila hasil kejar-menjar. So, nama geng ni kita belum pasti lagi. Kita sedang siasat lagi.